بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته good morning ladies and gentlemen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل أمرة من لساني يفقهوا قولي

Okay, respected assistant professor Dr. Nur Saada Muhammad Noor, our speaker today, ladies and gentlemen, brothers and sisters who are here face to face and as well as those who are joining online. Welcome to the Shaykh Muhammad Nakib Alatas Library Lecture Number no. Five. I'm Brother Fazli bin Omar, head of Shaykh Muhammad Nakib Alatas today. Uh, will be your uh, MC as well as moderator for event today. Um, Sheikh Muhammad nakib Alatas lecture series is actually a lecture on the Sheikh Muhammad Alatas collections, which with the objective of promoting the collections and its usage by the students, researchers, and community as a whole. to make use of these gems and treasures uh, for their study and research. Uh, in this particular lecture, uh, the fifth seminar Syed Muhammad Naqib Al-Atas Library Lecture under the title of Hikayat Binatang, Karya Melayu Pertama Tentang Sejarah Alam by Assistant Professor Dr. Saadah Muhammad Noor. Let me uh, briefly introduce to you uh, what is actually uh, this uh, rare books uh, kita punya koleksi Nadir of Hikayat Binatang is all about. So I read it in the Malay. Okay. Uh, bahawa ini Hikayat Binatang, uh, pengenalan kepada haiwan, bahagian penting dalam zoologi dan sejarah semula jadi. Ia adalah buku teks pertama yang terbitkan dalam bahasa Melayu pada tahun 1846. Ia memperkatakan tentang spesies haiwan, habitat mereka, cara manusia menggunakannya, butiran fizikal mereka, ciri dan tabiat serta kawasan geografi dan keadaan iklim negara asal mereka. Kawasan dan keadaan iklim di mana ia pertama kali ditemui di negara ini dan bagaimana dan bagaimana mereka ini dibawa dan diangkut ke tempat lain. Di mana mereka dibesarkan secara semula jadi di sana sebagai rumah kedua. Buku ini mungkin merupakan karya pertama, karya Melayu pertama mengenai sejarah alam yang dicetak dalam bahasa Latin dan ianya adalah mungkin juga sebagai karya asli yang berada di dalam uh, koleksi uh, perpustakaan Syed Muhammad Nakib Al-Atas. Uh, untuk makluman, Uh, semua Hikayat binatang ini adalah dikarang oleh uh, Abdullah Munshi, dan ia adalah salah satu daripada buku nadir yang berada di dalam koleksi kami yang secara keseluruhannya koleksi nadir kita adalah uh, berjumlah seribu uh, naskah. Okey, uh, saya juga uh, ingin uh, bers dengan bersahatinya ingin menceritakan sedar serba sedikit tentang speakers our speakers today uh, He resume her expertise uh, uh, in this field okay uh, the name is assistant professor dr nur saadah dti mohammad nur uh, she obtains phd in library and information sciences uh, the same thing goes to her master degree in library and information sciences Her bachelor degree was uh, Human Science, Arabic Language and Literature. Okay, her area of specialization uh, is ICT, Information and Communication Technology, Information System, Information Services including Information Services, Library Services, Bio-Info Sciences, Business Intelligence Services, Collaborative Computing, Services, political, political information, information sciences, sciences science, science and, community and community information services, and internet. internet. So her the recent project, internet. which is uh, which was completed, was uh, functionalities of bibliographic control module in open sources in integrated library systems (ILS) among cataloger. So this project uh, within five years from 2018 until 2023. And her ongoing research project from 2023 until present. Uh, the name is Leveraging Agriculture Practices of Selected Fruits and Vegetables Subsector in Malaysia for Improved Nutrition, Nutritional Quality, and halalan Tayyiban Food Sustainability. Okay, uh, her publication articles, articles eh? article articles was, uh, was published in this year 2023 there are two okay the first one is a study on the implementation of koha cataloging modules in malaysia academic libraries okay this article uh, was produced in malaysian journal of library and information sciences eh? okay the other one is safeguarding audiovisual Collections between responsibility and interest. And this one is under the ICT newsletter 2023. So, our speaker also contributes in uh, in the conference and also workshop for 2023. So, her title uh, of the conference uh, 20 years of bibliometric analysis for halal and pharmaceutical research. in the international halal science conference eh, 2023 uh, He also contributes to the writing inside the book eh, proceeding persidangan penterjemahan antarabangsa ke-19 oh eh. the 19th international conference on translation proceedings eh. this one is under im press eh. so with a vast knowledge and also expertise of our speaker today so i think this is a very uh what we call good exposure for us to know about uh, the hikayat binatang so without further ado i would like to invite uh the respected assistant professor dr nor saadah muhammad nor to deliver her presentation Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh uh, Thank, uh, you, uh, thank you, uh, you Mr. Moderator Kam MC, MC For today, today. Uh, Brother Fazli Omar um, uh, Thank you to uh, um, um, uh, uh, Boleh dalam bahasa yeah. Melayu eh? ya yeah. <laughs> Terima kasih you kepada you um, you Audience uh, Di dalam uh, dewan yeah. ini yeah. Dan juga audience Selamat datang uh, kepada audiens di dalam Dewan dan juga uh, selamat datang kepada audiens uh, secara maya. Baik, um, terima kasih uh, di atas per perincian uh, biografi sebentar tadi. Um, sebenarnya, uh, Alhamdulillah saya berpeluang untuk um, Uh, menjadi sebahagian daripada pasukan-pasukan uh, penyelidik dalam beberapa projek tadi dan projek-projek um, uh, uh, itu diketuai oleh ketua-ketua um, uh, projek uh, dari berbagai departmen. Uh, pertama uh, doktor Amira, Syarifah Nur Amira iaitu penyelidik um, ketua jabatan, jabatan di uh, LIS sendiri. Uh, Alhamdulillah uh, di atas peluang yang diberikan. Kemudian uh, satu lagi projek yang sedang dijalankan uh, iaitu um, di bawah uh, per, penelitian, penelitian ataupun di bawah um, uh, jabatan uh, sorry uh, di bawah uh, INHART sendiri. Uh, Okey. Okay. Alhamdulillah. Okey Baik. Okay, baik. <coughs> Jadi, uh, mari kita mulakan uh, topik perbincangan kita pada hari ini um, iaitu um, sedikit uh, perkongsian mengenai um, koleksi nadir. Koleksi nadir di Syed Muhammad Naqib Al-Atas Library. Okay. So, jadi um, tajuk um, buku ini adalah Bahawa Ini Hikayat Binatang. Okay kayat binatang karya Melayu pertama tentang sejarah alam semula jadi. Baik-baik. Uh, sebelum saya mulakan uh, lebih lanjut uh, perkongsian pada hari ini um, tertumpu kepada dua objektif iaitu pertama untuk mengenal bahan nadir di perpustakaan Syed Muhammad Nakib Al-Atas uh, IUM dan juga kedua memahami hubung kait bahan nadir dan dan perkaitannya dengan pengajian perpustakaan dan sains maklumat. Ah uh, okey kenapa uh, saya fokuskan kepada pengajian perpustakaan dan sains maklumat kerana uh, saya adalah a um, uh, apa nama tu pencarah dari jabatan a uh, pengajian perpustakaan dan sains maklumat KICT. Okey. Jadi uh, judul yang diberikan uh, untuk bahan hadir ini adalah uh, bahawa ini hikayat binatang yang telah diterbitkan ataupun yang telah di uh, uh, um, di, ter, uh, di uh, apa nama uh, diketengahkan uh, kepada umum pada tahun 1846 iaitu lah um, buku teks uh, sekolah yang pertama okey yang ditulis di dalam bahasa Melayu jadi um, isi kandungan uh, buku nadir ini uh, adalah uh, berkisar mengenai subjek zoologi atau uh, lebih mudah kita uh, fahami sebagai uh, pengajian tentang a uh, haiwan. Okey. Uh, iaitu sebahagian daripada uh, sejarah alam semula jadi, kejadian alam semula jadi. Em um, seterusnya. Uh, di dalam uh, buku nadir ini juga okey uh, memperincikan uh, dan membincangkan tentang spesies haiwan spesies haiwan habitat haiwan tersebut uh, dan juga apa uh, manfaat daripada haiwan-haiwan tersebut uh, kepada manusia dan kehidupan manusia keseluruhannya uh, termasuklah juga ciri-ciri uh, fizikal haiwan tersebut um, tabiat haiwan tersebut um kemudian um, perincian ataupun penceritaan tentang kedudukan geografi um negara asal um lokasi pertama um um haiwan-haiwan uh, tersebut ditemui kemudian um bercerita juga buku ini juga bercerita mengenai iklim negara asal uh, kemudian perincian iklim di beberapa buah negara Uh, yang um, mempunyai um, apa nama perkaitan dengan haiwan-haiwan yang um, disebutkan di dalam buku ini dan, dan kemudian um, ada juga dibincangkan di dalam buku dalam ini iaitu bagaimana haiwan-haiwan tersebut dibawa uh, ke daripada negara asal ataupun daripada tempat asal dibawa ke negara lain ataupun ke tempat lain, ke lokasi, lokasi lain, kemudian um haiwan ini dibesarkan di uh, negara yang baru tersebut yang baru di bawah tersebut dan uh, um um menjadikan negara baru itu sebagai rumah kedua kepada haiwan uh, tersebut. Uh, saya rasa um data belakang bahan ini telah pun dinyatakan uh, oleh uh, brother Fazli sebentar tadi. Okay Alright. Uh, Alright. jadi <coughs> Um, kita tidak dapat menyatakan secara uh, uh, secara yakin uh, bahawa sesanya uh, uh, buku nadir yang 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 kita bincangkan ini uh, adalah merupakan um, buku pertama tapi berkemungkinan okey buku nadir ini merupakan karya cetakan Melayu pertama uh, di tanah Melayu dan bertulisan Latin okey yang menceritakan tentang sejarah alam semula jadi. Okey. Jadi um, dengan itu kita juga um, meyakini tetapi tidaklah uh, dapat dipastikan secara tepat, okey. Belum lagi dapat dipastikan secara tepat bahawasanya uh, buku buku ini kemungkinan merupakan karya pertama ilmu sains moden dalam bahasa Melayu. Okey uh, dan um, penterjemah buku ini tidak lain tidak bukan adalah Abdullah bin Abdul Kadir Munshi atau kita juga uh, mengenali beliau sebagai Munshi Abdullah. Okey. Uh, Munshi Abdullah ini merupakan penterjemah Melayu karya karya uh, hikayat binatang ini. Okey. Uh, menurut satu kajian dari uh, oleh uh, Datuk Baharudin Ahmad, Datuk Baharudin betulnya, uh, Datuk Baharudin Ahmad uh, pada tahun 2020, um, beliau menyatakan bahawa sebenarnya karya ini berkemungkinan adalah hasil kolaborasi di antara Munci Abdullah dengan Alfred North atau uh, Reverend Benjamin Peach Caspari. Siapa, siapa itu Alfred North dan siapa dan itu Robert dan Benjamin Peach Casbury? Okey, Alfred North um adalah seorang mubalih mubalih Kristian. Okay. Okey, um Alfred Alfred North um mempunyai perkaitan yang rapat dengan uh, Benjamin Peach Casbury. Benjamin Peach uh, Casbury pula um uh, merupakan pengetua sekolah tempat uh, Abdullah Munshi bertugas. Okay so waktu so, di um, Singapura, Singapura dahulu dan um, uh, beliau uh, merupakan pemilik sebuah syarikat percetakan, The Mission Press di Singapura. Okay. okay. Um, sedikit lagi tentang uh, latar belakang uh, buku ini. Uh, buku ini telah uh, diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu daripada versi Inggeris. Okay oleh um, munshi Abdullah sendiri. Um, munshi Abdullah sendiri kita uh, dapat mengendali beliau sebagai bapa Kesastraan Melayu moden. Okey, beliau uh, sangat um, um, Dikenali di kalangan um, uh, penyelidik ataupun uh, di kalangan mereka-mereka uh, yang uh, ber, ber, ber uh, apa nama? Uh, berkaitan uh, tentang uh, kesusastraan Melayu moden. Jadi <tuh> Munshi Abdullah merujuk dalam autobiografinya, okey, telah a uh, menterjemahkan men uh, beberapa karya uh, yang serupa untuk Alfred North dan kemudiannya Caspery sendiri. Um, difahami uh, dapat difahami bahawasanya karya serupa uh, telah uh, diterjemahkan oleh Munshi Abdullah untuk Alfred North terlebih dahulu kemudian uh, barulah uh, um, diterjemahkan pula untuk Gasberry sendiri. Okey, memandangkan um, um, sifat buku ini adalah buku yang sarang, sangat jarang ditemui uh, terdapat hanya Tiga salinan asal uh, buku nadir ini uh, globally ataupun uh, di seluruh dunia iaitu pertama di Perpustakaan British okey British Library kemudian uh, satu salinan terdapat di Perpustakaan Negara Singapura dan uh, yang yang uh, terakhir ataupun salinan yang um, berada di Malaysia adalah di Perpustakaan Syed Muhammad Akib Al Al-Attas uh, di sini jadi um, ini adalah peluang kepada uh, para penyelidik di luar sana untuk datang um, melihat sendiri uh, dan melakukan penyelidikan uh, ke atas uh, buku nadir yang ada di uh, SMNA library ini. Uh, okay, sangat-sangat digalakkan. Okay, kemudian um, buku nadir ini ataupun Hikayat Binatang ini uh, tersedia dalam salinan litografi. Okey yang dicetak oleh Munshi Abdullah semasa bekerja dengan um, syarikat The Mission Press di Singapura. Um salin litografi apabila kita bercakap mengenai salinan litografi uh, ia adalah sebuah uh, boleh kita katakan pada zaman sekarang seperti uh, sebuah mesinlah uh, sebab uh, satu kaedah uh, bagaimana um, buku di um, di apa nama tu dicetak Okey, menggunakan plat-plat logam. Ya. Okey. Jadi ciri-ciri uh, uh, buku ikayat binatang ini uh, iaitu saiznya kecil saja, tidaklah terlalu besar iaitu 6 x 10 cm, mempunyai 103 halaman. Dan seperti yang saya katakan tadi, uh, kaedah cetakan yang digunakan adalah menggunakan mesin pencetak litograf dengan 8 kepingan logam. Yang mengandungi beberapa ilustrasi haiwan okay. Okay. Uh, Kemudian uh, kita akan uh, melihat uh, Apakah contoh-contoh ilustrasi haiwan Yang terdapat di dalam um, uh, hikayat haiwan ini uh, Kemudian uh, bukit ini sangat jarang ditemui Seperti yang saya katakan sebentar tadi Baik, Baik. Kemudian uh, mari kita melihat uh, dari uh, segi uh, perbincangan dari segi ilustrasi, ilustrasi haiwan. Uh, beberapa contoh, sekiranya uh, dapat kita lihat dari uh, skrin, boleh da lihat dulu skrin. Okay. Uh, kita dapat lihat dari skrin uh, contoh ilustrasi haiwan yang terdapat di dalam buku um, um, Hikayat Binatang ini. Okey, ini salah satu contohnya. Okey, ini adalah uh, halaman judul yang mempunyai ilustrasi haiwan di dalam hutan. Kemudian di halaman 5, kita mempunyai uh, kita dapat lihat ilustrasi um, uh, harimau, ya, eh, harimau yang uh, tenggelam di dalam sungai. Dan uh, kita nampak, uh, kita boleh lihat di atas itu adalah seekor buaya. Uh, seekor buaya sedang menyerang harimau. Okey. Baik. Kemudian uh, di halaman lapan juga kita dapat melihat ilustrasi seekor burung. Uh, Okey. Seekor burung yang sedang um, saya boleh katakan ini sedang bertinggi di atas dahan sebuah pokok, oh, sepohon pokok. Okey kemudian uh, di halaman uh, enam belas uh, seekor kambing, kambing, uh, kambing apa ni? <laughs> kambing hutan. Okey seekor kambing hutan. Okey ilustrasinya seperti ini. Nanti kita akan uh, mengetahui uh, kambing hutan seperti ilustrasi ini berada di kawasan uh, geografi yang seperti apa. Okey. Kemudian uh, kambing biri-biri. Okey. Ini pula adalah ilustrasi di halaman 28 yang penama tu menceritakan ataupun yang menggambarkan tentang seorang pengembala yang sedang mengembala kambing-kambingnya di sebuah uh, tanah lapang, di sebuah kawasan tanah lapang. Kemudian uh, di halaman 31 kita dapat melihat ilustrasi um, seorang pengembala yang dipercayai seperti Isa. Okey. Kita dapat melihat kambing biri-biri di belakangnya. Okey dan kemudian di halaman 34 kita dapat juga melihat ilustrasi kambing biri-biri jantan dengan betinanya dan anak-anaknya yang mana dapat um, apa nama penulis buku ataupun pemilik uh, buku ini cuba mengetengahkan ataupun menggambarkan uh, secara uh, terperinci bagaimana ciri-ciri kambing jantan kambing betina dan juga anak-anak kambing dan juga kawasan sekitarnya. Okey, manakala di halaman 42 a uh, kita dapat lihat seekor kambing sedang berbaring dan terdapat seorang um, um, lelaki di sana yang sedang menggunting bulu kambing tersebut, bulu kambing biri-biri tersebut. Okey. Dan di halaman 51 uh, kita dapat lihat ilustrasi ayam jantan dengan ayam betina. Apakah sifat ayam jantan dan apakah pula sifat ayam betina? Ayam jantan mempunyai taji di kaki dan mempunyai balung di kepala. Okey. Baik. Kemudian di halaman uh, 69 kita dapat melihat seekor burung rajawali yang sedang okey yang sedang apa yang dilakukan burung rajawali di sana yang sedang mengancam ataupun mengusik anak-anak ayam okey kerana a uh, dipercayai bahawasanya anak uh, burung rajawali sangat gemar a um, penama tu mengganggu anak-anak ayam okey uh, di halaman 98 kita dapat melihat seekor ular ya yeah, seekor ular ilustrasi seekor ular dalam hutan okey baik jadi berdasarkan ilustrasi-ilustrasi yang telah dipaparkan sebentar tadi um kita dapat lihat bahawasanya uh, penulis cuba mengetengahkan uh, mungkin bakat ataupun uh, uh, objektifnya yang lebih utama adalah untuk menggambarkan sifat-sifat uh, haiwan Uh, yang berbeza-beza uh, yang yang ada uh, di alam semula jadi ini. Jadi um, buku uh, hikayat binatang ini adalah buku bergambar tentang uh, haiwan di dunia. Okey, tentang haiwan di seluruh dunia. Uh, namun tidaklah um, setiap uh, jenis uh, haiwan itu diperincikan penceritaannya di dalam uh, buku ini namun um, kita dapat uh, melihat beberapa jenis um, binatang ataupun haiwan daripada kumpulan yang berbeza-beza uh, terdapat di dalam uh, penceritaannya di dalam buku ini jadi ilustrasi uh, yang kita lihat sebentar tadi telah dihasilkan di Singapura dan bukannya di India. Kenapa um, saya berkata uh, bukannya di India? Kerana buku-buku uh, yang sebelum ini yang mempunyai ilustrasi-ilustrasi uh, tertentu uh, telah dihasilkan, ilustrasinya telah dihasilkan di India. Tapi untuk um, buku Hikayat Haiwan ini, ilustrasinya dihasilkan di Singapura sendiri. Hmm. Jadi Kesberry um, diketahui telah mempelajari seni membuat ilustrasi buku. Begitu juga dengan Munshi Abdullah mempunyai kemahiran yang sama. Okey, ini telah uh, dinyatakan uh, di dalam uh, artikel oleh Datuk Baharudin sendiri uh, bahawa Munshi Abdullah juga mempunyai kemahiran um, membuat ilustrasi buku. Jadi um, ilustrasi dalam buku ini berkemungkinannya adalah hasil kerja salah seorang daripada mereka. Kita tidak dapat uh, membahas dengan tepat ataupun uh, menyatakan dengan tepat bahawa uh, siapakah sebenarnya yang menghasilkan ilustrasi dalam buku hikayat bengkang ini. Baik. Kemudian uh, mari kita lihat ini adalah um, enam fasal ataupun enam uh, kita panggil bab utama uh, di dalam uh, hikayat binatang. Jadi uh, di dalam buku hikayat binatang ini uh, fas, untuk fasal fasal pertama uh, menerangkan atau menceritakan tentang hikmat Allah menjadikan binatang. Fasal kedua uh, memperincikan ataupun uh, Me, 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 membincangkan tentang uh, Kambing hutan Pasal ketiga membincangkan tentang Kambing biri-biri Pasal keempat uh, tentang Unggas, pasal kelima kodok dan Katak, manakala pasal yang keenam Tentang katak di pohon Kayu Baik, daripada enam Pasal ini um, Saya kira Penceritaan yang yang Sangat panjang um, berada di fasal keempat iaitu um, perihal unggas iaitu perihal burung-burung ataupun spesies-spesies burung. Kemudian uh, iaitu dua puluh muka uh, halaman, dua puluh muka surat. Kemudian um, penceritaan tentang kodok dan katak, tiga um, belas halaman manakala Perihal Katak di Pohon Kayu juga 13 halaman. Uh, perihal Kambing Biri-Biri 16 halaman. Uh, dan selebihnya Perihal Kambing Hutan dan Biri-Biri. Jadi um, uh, untuk fasal kedua Perihal Kambing Biri-Biri juga penceritaannya sangat panjang dan sangat terperinci. Okay? Seb uh, sebab um, penulis cuba menerangkan um, sifat-sifat semula jadi um, kambing di uh, lokasi asal mereka dan apa sifat mereka ada uh, adakah terdapat perubahan-perubahan um, tabiat mereka apabila dibawa ke uh, lokasi yang baru jadi ada perbincangannya di situ okey apa yang apa faktor yang menyebabkan perubahan um, tabiat binatang-binatang um, ataupun haiwan-haiwan ini Okey. Okay. Jadi untuk fasal pertama, hikmah Allah menjadikan binatang. Untuk fasal pertama ini, uh, sebenarnya pedulis uh, cuba membawa uh, cara uh, penceritaan uh, hal binatang ataupun haiwan ini dalam uh, satu sesi dialog yang sangat panjang. Okey. Yang sangat panjang. Kerana di situ dia uh, Buku ini dimulakan dengan uh, satu pertanyaan uh, seolah-olah daripada seorang guru kepada murid, kepada murid-muridnya. Okay. Jadi untuk fasal pertama, uh, menceritakan tentang himat Allah menjadikan binatang, bangsa binatang, okay. uh, perkaitan lembu, burung, uh, apakah uh, kategori-kategori haiwan-haiwan Okey, kemudian kategori ikan, lebah, cacing. Okey, cacing dan lembu, apakah perkaitan antara cacing dan lembu? Okey, kemudian um ada juga diceritakan tentang um kejadian Adam dan Hawa, Nabi Adam dan Hawa. Okey, yang menderhaka dan kemudian uh, bagaimana binatang hidup? Okey. Uh, dan juga diceritakan uh, secara terperinci tentang akal binatang adakah akal binatang sama seperti akal manusia uh, jadi um, di dalam penceritaan tersebut sebenarnya uh, binatang tidaklah mempunyai akal apa yang ada hanyalah insting ataupun uh, apa nama tu satu detik rasa Uh, di, dalam, di dalam hati ataupun Yang telah dikurniakan oleh Allah uh, Kepada binatang tersebut Sama ada untuk makan bagaimana Perasaan mereka apabila uh, Mereka perlu makan Begitu juga bagaimana uh, uh, Sekiranya mereka dalam keadaan bahaya Apa yang perlu mereka lakukan Jadi um, Allah mendatangkan uh, Gerak hati Yang berbeza-beza untuk Binatang-binatang uh, tersebut Okey. Um di dalam fasa pertama, okey. Um binatang dibahagikan kepada enam bangsa. Okey, menurut Munsi Abdullah, binatang dibahagikan kepada enam bangsa iaitu uh, bangsa mamalia, bangsa burung, bangsa amphibius, bangsa ikan, bangsa hulat ataupun ulat dan yang keenam bangsa uh, se sebagainya iaitu bangsa-bangsa um, lain selain yang disebutkan lima di atas. Okey. Jadi am um, hulat uh, bangsa kelima iaitu hulat uh, adalah termasuk uh, lebah dan labah-labah. Okey. Kemudian um, Apa nama kita uh, buku ini juga cuba menerangkan okey uh, sifat-sifat binatang Uh, melalui ciri-ciri uh, um, berapa kaki yang uh, dimiliki oleh binatang-binatang tersebut. Sama ada empat kaki ataupun quadruped, ataupun dua kaki, baik Okey. Kemudian um, setelah uh, diceritakan tentang ciri-ciri um, uh, uh, binatang ataupun uh, dan juga uh, kumpulan-kumpulan binatang tersebut um, penulis uh, uh, terus menyambung ataupun uh, terus uh, membincangkan tentang kisah Adam dan Hawa. Okey. Uh, jadi apa yang berlaku sebelum Adam dan Hawa derhaka kepada Allah? Okey. Dan uh, apa yang berlaku uh, setelah Adam dan Hawa apa nama tu mendahaka ataupun uh, mendahaga kepada perintah Allah taala kan jadi um, di dalam buku ini ada menyatakan bahawa segala binatang pergi kepada Adam supaya diberikan nama masing-masing oleh Adam uh, maksudnya sebelum Adam dan Hawa derhaka kepada Allah segala binatang tidak berani mengusik Adam dan Hawa maksudnya binatang-binatang um, ini sangat taat kepada Adam dan Hawa kerana kerana apabila um, Adam dan Hawa um, derhaka kepada Allah maka binatang-binatang ini uh, berubah, berubah sikap dan tidak lagi taat kepada Adam dan Hawa. Okey. Eh uh, kemudian di dalam um, fasa satu ini juga uh, kita dapat lihat um, pengaruh um, Islam yang agak ketara agak jelas di bawah kerana rata-rata uh, uh, perbincangan fasa satu ini uh, menceritakan tentang kebesaran Allah yang menjadikan binatang yang menjadikan sifat-sifat unik uh, untuk setiap binatang dan um, juga menceritakan tentang uh, bagaimana Adam dan Hawa itu uh, keadaannya sebelum dan selepas berhaga kepada Allah taala. Baik. Kemudian kita beralih ke fasa yang kedua iaitu kambing hutan. Okey, di dalam fasa uh, kedua ini uh, sedikit menarik tentang fasa fasa kedua ini iaitu um, penulis cuba um, menjelaskan uh, hal berkaitan uh, kehidupan kambing hutan. Okay, kawanan kambing hutan. Okay, asal tempat kambing hutan tersebut. Kemudian uh, apabila selesai bercerita tentang kambing hutan, penulis terus membawa fokus kepada penceritaan tentang kambing biri-biri. Okay, kemudian um, menceritakan juga tentang uh, pengembala uh, kambing biri-biri. Okay. dan ancaman serigala kandang kambing. Okey kemudian apa yang dilakukan oleh anjing gembala. Uh, sebelum ini um, mungkin ada yang tidak um, tidak perasan bahawasanya anjing juga um, boleh dijadikan uh, sebagai um, pengembala kepada kambing-kambing. Iaitulah yang kita kenal sebagai anjing gembala. Okey. Uh, dalam pasal kedua juga ada disebut tentang uh, kisah Sultan Daud. Okey. Siapa itu Sultan Daud? Okey. Kemudian uh, melompat pula kepada cerita tentang uh, tabiat kambing. Uh, dan akhir sekali orang menurut Isa kasih Isa kasih Isa. Jadi um, di dalam pasal kedua ini Um, terdapat pengaruh yang bercampur-campur di dalam penceritaan uh, binatang uh, di dalam fasa kedua ini. Kerana ada pengaruh Islam yang dibawa okey ajaran Islam yang dibawa dan dalam masa yang sama ada juga pengaruh Kristian yang dibawa di dalam penceritaan uh, hal ehwal uh, apa nama tu haiwan ataupun binatang di dalam fasa kedua ini. Okey, uh, mengapa saya berkata begitu? Kerana um, ada dibawakan tentang kisah uh, Isa, okey, tentang kisah Isa yang dipercayai uh, bertugas sebagai pengembala juga dan uh, diceritakan juga binatang-binatang uh, sangat taat kepada Isa, sangat mendengar kata. Okey dan uh, dalam masa yang sama Isa ini dipercayai uh, sebagai tuhan tuhan yang akan hidup di dalam syurga uh, jadi bercanggah dengan uh, apa yang kita uh, apa yang diajarkan dalam Islam itu sendiri Nabi Isa uh, uh, adalah seorang nabi bagi kita okey seorang nabi dan um, Nabi Isa bukanlah tuhan kita tuhan kita hanyalah Allah Subhanahu taala Okey jadi terdapat uh, terdapat percanggahan uh, fahaman uh, ataupun ideologi agama di situ. Okey jadi um, apa nama tu pembaca perlu berhati-hati dengan um, apa nama tu keterangan ataupun penceritaan yang ada di dalam fasa kedua ini. Okey. Okey kemudian untuk fasa ketiga kambing biri-biri. Oh sebentar sebentar sebelum sebelum kita beralih ke fasa ketiga okey fasa kedua kambing hutan kambing hutan ini em um, penceritaannya uh, juga panjang okey iaitu um, menceritakan tentang uh, sifat kambing ataupun ciri-ciri uh, kambing uh, hutan yang berada di um, beberapa lokasi yang berbeza-beza okey seperti uh, seperti di apa nama tu uh, di Asia, okay, dan juga seperti uh, di beberapa negara di luar Asia, okay. Um, dan ada sebuah kisah juga dibawa di dalam pasal kedua ini uh, yang mana saya kira um, kisah ini Uh, sebenarnya uh, memberi satu nasihat kepada kita. Dan kita biasa dengar kisah ini iaitu di mana seorang kanak-kanak lelaki yang bertugas sebagai pengembala kambing uh, ditugaskan uh, mengembala kambing dan um, pada satu hari kanak-kanak ini cuba cuba apa nama tu uh, memperdaya rakan gembalanya ataupun um, saya kira um, senior lah, senior yang mengembala uh, kambing, jadi kanak-kanak ini cuba memperdaya dengan menjerit uh, memanggil, uh, meng mengatakan bahawasanya serigala datang uh, mengancam kambing-kambingnya dan dia menjerit wolf, wolf, begitu kan uh, kemudian uh, si pengembala yang senior ini uh, memberi respon dan datang kepada kanak-kanak itu, namun kanak-kanak itu Uh, Seraya menyatakan bahawasanya dia cu cumalah berbohong Ataupun uh, cuma berjenaka Jadi um, beberapa kali um, Perkara ini berlaku dan diulang-ulang Kemudian akhirnya pada satu hari Memang benar-benar uh, berlaku Seekor serigala datang mengancam kambing-kambingnya dan menyerang kanak-kanak itu sendiri dan kanak-kanak itu menjerit meminta tolong namun diindahkan oleh pengembala yang senior ini tadi kerana dek kerana uh, sikapnya yang sering berbohong dan berjenaka tidak uh, kena masa okey uh, jadi di situ uh, pen, terdapat uh, elemen nasihat yang dibawa sebenarnya di dalam uh, fasa kedua ini Uh, jadi, jadi, jadi seperti yang saya nyatakan sebentar tadi uh, fasa apa nama penceritaan tentang um, hikayat haiwan ini bercampur aduk, aduk. Uh. Uh, uh, pada awalnya, awalnya kita um, dapat mengikuti penceritaan mengenai haiwan contohnya macam kambing hutan uh, kita dapat mengikuti tentang apa itu kambing hutan ciri-cirinya fizikalnya habitatnya tapi um, dalam masa yang sama um penulis um juga memasukkan elemen-elemen yang di luar daripada uh, tajuk asal uh, tajuk besar uh, tersebut. Jadi uh, memerlukan fokus kepada kita sebagai pembaca untuk betul-betul memahami uh, fakta ini untuk siapa? Fakta ini untuk siapa dan di mana uh, penceritaannya. Okey. Kemudian fasa ketiga kambing biri-biri. Dari hal kambing biri-biri Okey, uh, kambing biri-biri terdapat di pulau Iceland. Okey, di pulau Iceland. Penceritaan tentang kambing biri-biri di pulau Iceland, kemudian um, rumah orang-orang di Iceland, mata air dan gandum di Iceland, bagaimana gandum uh, diperoleh ataupun ditanam. Kemudian uh, ya, yeah. uh, penceritaan tentang kambing di Iceland, kegunaan kambing di Iceland. Kemudian ada juga um, uh, perincian mengenai sifat-sifat kambing di Afrika. Kemudian sifat-sifat kambing di Shetland. Shetland ini adalah di Scotland, okay? Uh, Scotland. Jadi um, sifat dan ciri-ciri kambing di Afrika dan di Scotland adalah sangat-sangat berbeza menurut penceritaan di dalam um, buku hukaya uh, binatang ini. Uh, dan kemudian um, rezeki kambing itu maksudnya uh, apa yang dimakan oleh kambing-kambing tersebut okey uh, memandangkan di Scotland itu ber, beriklim sejuk sejuk ke panas sejuk <laughs> sejuk jadi apabila iklim sejuk di sana um tumbuhan apa nama tumbuh-tumbuhan diliputi dengan salji kan air membeku jadi bagaimana kambing mendapatkan makanan mereka. Ah. Jadi, uh, terdapat perincian tentang um, bagaimana uh, rezeki yang Allah tetapkan untuk kambing-kambing tersebut. Okey, okay. kemudian um, kegunaan bulu kambing. Okey, okay. uh, uh, seperti yang saya nyatakan sebentar tadi, uh, penceritaan itu melompat pula kepada hal seorang anak ah nampak hal <laughs> seorang anak kemudian sarang burung <laughs> dan kemudian kembali semula kepada penceritaan kambing biri-biri Itu gunanya bulu-bulu kambing okey kemudian um, uh, langsung ber bersambung penceritaan tentang kambing di Bukhara okey ah jadi ada juga uh, isi kandungan yang berulang. Contohnya macam uh, contoh seperti gunanya bulu kambing. Uh, gunanya bulu kambing ini uh, satu uh, sub topik yang saya kira uh, mempunyai persamaan dengan topik yang akhir iaitu guna kambing itu. Uh. Jadi penceritaannya bercampur-campur. Okay. Alright. Um, untuk fasa ketiga uh, terlalu banyak isi kandungannya jadi um, apa yang saya dapat rumuskan ialah uh, sifat kambing di um, kawasan yang beriklim sejuk itu adalah berbulu tebal. Bulu romanya halus. Haa uh, Manakala uh, kambing yang berada di Afrika uh, tiada bulu yang tebal. Hanya bulu romo sahaja. Kerana iklim di sana panas. Okey. Dan kemudian apa yang menarik uh, fakta yang menarik adalah um, kambing biri-biri uh, di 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 kawasan geografi yang sejuk ini mestilah dicukur bulunya ataupun digunting bulunya itu pada musim pada musim panas sama. Okay. Supaya apabila uh, masuk je uh, musim sejuk, masuk sahaja musim sejuk bulu-bulu yang tebal itu kembali tumbuh untuk melindungi tubuh uh, penama kambing tersebut. Uh, jadi itulah antara um, fakta yang um, unik yang menarik yang kita dapat uh, tahu daripada pembacaan buku Nadir ini. Dan di Iceland terdapat air yang terbit dari mata-mata air setengah-setengahnya hangat, mendidih iaitu sangat panas sehingga menyembur tinggi ke udara. Manakala terdapat juga mata air yang bersifat panas yang terbit dari tengah-tengah salji dari ais beku yang menutup tanah di Iceland. Dan ada juga uh, mata air yang setengahnya bersifat sangat dingin. Okey. Jadi ini antara punca-punca um, um air minuman kambing tersebut di sana. Okey, uh, kemudian kemudian uh, diperincikan juga uh, tentang kegunaan bulu kambing. Bulu kambing di Bukhara. Okey. Bukhara iaitu sebuah kawasan di benua Asia. Okey. So, um, apa yang apa yang membezakan sifat-sifat uh, uh, kambing di Bukhara dengan di tempat-tempat lain? Um, bulu anak kambing di Bukhara kelihatan berkotak-kotak rapat dengan kulitnya. Warnanya biru, hitam dan perak kelihatan seperti uh, berkilat. Kulit anak kambing sangat sesuai dijadikan pakaian dan barang-barang lain. Kulit anak-anak kulit anak-anak kambing di Bukhara sangat sesuai dijadikan pakaian dan barang-barang lain. Okey, banyak kegunaan faedah kambing biri-biri yang diceritakan Allah sebagai pakaian manusia dan juga dagingnya sebagai makanan. Kambing di England ha, secara tiba-tiba Bukhara kemudian melompat semula ke England. Susunya dijadikan mentega dan kulitnya digunakan juga untuk memasak, membuat kasut, malah membuat kertas, kertas. untuk kita untuk menulis. menulis. Aa, hmm. kerana sifatnya yang hmm. uh, lebih, lebih kukuh lebih berbanding dengan kertas, kertas yang dibuat daripada kertas. kulit pokok. Okey. Okay. Okay. Um, lemak kambing biri-biri juga digunakan untuk uh, dijadikan dian. Ha, apa hmm. itu dian? Hmm. Lilin. Hmm. Ha, betul. -betul. Hmm. <laughs> Jadi uh, lemak kambing biri-biri digunakan untuk dijadikan uh, untuk dijadikan dian. Perut muda bulu kambing yang, yang muda digunakan untuk membuat tali bunyi-bunyian. Apakah tali bunyi-bunyian? Ah, tali seperti a uh, uh, tapi uh, berdasarkan penceritaan ni tali tersebut a uh, seperti digunakan untuk alat muzik. Ah. mungkin. <laughs> Jadi hampir keseluruhan anggota kambing itu sebenarnya membawa manfaat yang berbeza-beza kepada kehidupan manusia. Uh, jadi um, di dalam uh, fasa tiga ini, okay, uh, pada hujungnya, pada hujungnya sebenarnya masuk elemen Kristianiti sedikit fahaman Injil, okay, fahaman Bible, Iaitu uh, bagaimana cara mengucapkan rasa syukur Okey, okay. uh, yang diajarkan melalui sebuah syair. syair. Di dalam syair ini, um, apabila kita amati, sebenarnya ada unsur-unsur Kristian. -unsur, uh, Okey. Uh, jadi kita haruslah uh, berhati-hati uh, uh, ketika membaca dan memahami butir-butir uh, ataupun poin-poin dalam syair ini. Ia ya, uh, syarat dengan nasihat namun um, mungkin terdapat fahaman yang boleh menyimpang daripada uh, apa nama pengetahuan kita lah secara, secara tidak sengaja. Okey. Okay. Baik. Baik. Kemudian mari kita uh, beralih ke fasal empat iaitu unggas. Okey. Bagi saya unggas um, fasal unggas ini um, sangat panjang. Okay, tapi uh, sebenarnya uh, sangat sinonim bagi uh, pada kita iaitu unggas ini termasuklah burung-burung, ayam, angsa, itik, uh, penceritaan tentang haiwan-haiwan yang dikategorikan sebagai unggas. Jadi um, uh, apa nama tu? Ayam itu uh, sorry um, apa nama Uh, penulis cuba membawa um, beberapa elemen um, kesastraan Melayu okay, ketika um, menceritakan ataupun menjelaskan tentang sifat haiwan uh, iaitu um, ayam di dalam fasa empat ini. Iaitulah um, uh, sifat ayam yang bangun di waktu awal pagi. Uh, kan? Jadi, uh, fasa Melayu yang dibawakan adalah seperti perang tanah. Ha, terang, terang tanah. tanah. Jadi, Jadi um, um, ayam bangun, um, bangun, bangun atau bangkit di pagi hari uh, sekiranya cahaya pertama yang jatuh ke atas, atas bumi. bumi. Uh, waktu itu so, ayam waktu so ayam bangun, bangun daripada tidur. tidur. Okey, ayam, ayam tidur di mana? Ayam tidur di mana? Ayah, Ayah betul. betul. Ayam, ayam tidur di atas pohon, pohon, pohon ataupun di dalam, dalam reban. reban. Ha. Ah. <laughs> Ha, kalau kalau ayam di hutan Tidur di atas pohon-pohon. Okey. Kemudian uh, uh, di sini uh, menceritakan tentang uh, biji sifat biji mata burung. Okey. Burung air, hal rajin burung-burung, ayam jantan, uh, aktiviti sabung ayam, uh, hal berkelahi okey ejaan uh, Melayu di sini uh, bukanlah seperti ejaan moden okey kirain kita lihat di sini burkulahi tapi sebenarnya bermaksud berkelahi hal berkelahi okey sabung ayam jadi um, terdapat juga penceritaan, penceritaan tentang ayam di Jawa ataupun ayam bantam uh, tempat ayam tidur ayam hendak tidur okey kemudian bangun siang-siang makanan ayam Uh, uh, juga ada menceritakan tentang isi perut ayam bulu ayam kegunaan bulu ayam telur ayam ayam holanda ah uh, holanda ni di mana <laughs> holland <laughs> okey ayam hendak minum burung raja wali ah uh, kemudian melompat kepada dari hal dosa ah uh, jadi um, seperti fasa-fasa yang sebelumnya Uh, penceritaan tentang unggas ini melompat-lompat Dari satu tajuk ke tajuk yang lain uh, Ada tajuk yang berkait antara, antara satu sama lain Dan ada juga tajuk yang uh, tidak berkait uh, dengan tajuk-tajuk yang lain Okey, Kemudian kita beralih ke fasa lima, kodok dan katak uh, Sekiranya sekira uh, berdasarkan pengetahuan yang kita tahu Adakah kodok dan katak ini sama? eh uh, <laughs> adakah sama berbeza ya okey ya betul, betul. Uh, sifat kodok itu berbeza dengan katak okey okay. jadi um, untuk fasal uh, empat uh, ini uh, ada satu fakta yang menarik uh, perhatian saya di mana a uh, katak katak mampu hidup okey okay. ini katak ya bukan kodok ya katak mampu hidup selama berapa tahun ha selama 18 tahun seekor katak hmm okey <laughs> menurut penceritaan dalam uh, buku ini dan uh, seekor katak mampu bertelur dalam satu-satu masa di antara 600 biji ke 1000 Ah, itu adalah uh, antara fakta yang menarik dalam uh, buku uh, Hikayat Binatang ini. Banyak lagi yang menarik sebenarnya. Jadi saya sangat uh, mengalu-alukan uh, pelajar-pelajar di luar sana, penyelidik untuk datang beramai-ramai dan memanfaatkan um, apa nama koleksi-koleksi nadir yang ada di uh, di SMNA library ini. Okey. Uh, kemudian <coughs> Dalam pasal empat ini juga ada me, be, uh, diterangkan tentang tempat katak diam, mata katak, katak berbuku, katak berbunyi, uh, telur katak, anak katak, makanan katak, sifat katak, um, katak yang dimakan oleh orang. Uh, jadi pasal um, uh, ke pasal kelima ya. Yeah. Pasal kelima ini um, kita dapat lihat penulisannya itu lebih teratur. Okey, um, tajuk-tajuknya berkait antara satu sama lain. Okey. Uh, tidak lagi melompat uh, ten, uh, bercerita tentang hal selain katak. Hanya fokus pada kodok dan katak. Okey. Uh, saya kira um, penceritaan ataupun maklumat dan fakta tentang kodok dan katak ini um, sangat banyak. Jadi em um, uh, penulis cuba um, melanjutkan perbincangan katak di pohon kayu di uh, fasal ke-6. Uh. Jadi dari hal kata katak di pohon kayu uh, katak berbunyi dan sifat kodok kodok bertelur umur kodok kodok jinak uh. tabiat kodok kodok mati beragan kodok tertawa tempat kodok diam tabiat kodok ular krek-krek tabiat ular itu okey apa itu ular krek-krek Ah, uh, apa ular krek krek? krek. <laughs> ular krek krek adalah ular tedung. Ah, uh, ular tedung. Jadi, ah, uh, ha, itulah menarik kan? Ah, uh, apa nama? Uh, ular krek krek ini yang mengancam katak dan kodok. Ah, uh, jadi makanan ular adalah uh, makanan ular krek krek adalah katak dan kodok. Baik. Baik. Uh, saya rasa satu lagi perkara yang menarik perhatian di sini Iaitu um, kodok mati beragan ah. Di dalam uh, fasa uh, 6 ini ada di, diceritakan tentang kodok mati beragan Iaitu proses hybrid kodok, kodok itu. itu Maksudnya um, apabila kodok itu bertelur Kemudian um, um, musim uh, pada ketika itu berbetulan dengan musim sejuk. Jadi telur-telur ini tadi um, seperti mati. Seolah-olah seperti mati, seperti tidak tidak lagi boleh a uh, uh, menetas. Kemudian telur-telur um, ini bertahan sehingga musim panas. Okey? Dan apabila uh, masuk saja musim panas um, telur-telur ini menetas dan katak itu hidup. Okey. Perkataan mati beragam di situ uh, adalah uh, sai, sorry. Ah, hibernasi. Okey, uh, mungkin uh, mungkin, uh, mungkin benar. Uh, dalam masa yang sama kita boleh katakan uh, seperti uh, peribahasa mungkin. Peribahasa mati beragam. Mati yang sia-sia, mati yang tak tahu sebab apa. Uh, Okey. Okey. Um, habis uh, kita ceritakan secara ringkas tentang uh, setiap fasal ataupun setiap bab. Jadi uh, mari kita pergi kepada analisis um, uh, buku hikayat binatang ini. Okey. Okey. Um, melalui beberapa penelitian, terdapat elemen-elemen kesusasteraan Melayu yang diterapkan di dalam penulisan cara penulisan buku ini iaitu penggunaan simpulan bahasa Melayu untuk menerangkan masa dan jarak contohnya cahaya awal pagi yang juga merupakan masa ayam mula meninggalkan kandangnya ataupun ayam bangun daripada tidur digambarkan sebagai terang tanah okey Uh, dalam masa yang sama um, jarak juga um, seperti yang dinyatakan oleh uh, Datuk Baharudin Ahmad uh, pada di dalam um, kajiannya yang mana uh, penulis juga cuba menerangkan uh, cuba menggunakan simpulan bahasa untuk menyatakan tentang jarak iaitu ah pendek sebekan. Ah sebekan yang membawa maksud berhampiran. Ah, ah, berhampiran sepekan, ah, ah begitu. Kemudian <laughs> um, yang kedua penggunaan peribahasa Melayu untuk menerangkan proses hybrid kodok. Contohnya, uh, okey ini saya petik daripada um, uh, apa isi buku. Um, Syahadan maka pada musim winter itu tiadalah suatu tiadalah suatu pun dimakan oleh kata itu melainkan adalah halnya itu seperti mati. Yang disebutkan Sebutkan mati beragan ah, Jadi Masa musim sejuk Semasa musim sejuk um, Katak tak makan apa-apa Okey Dan okay. uh, uh, Secara faktanya um, Kodok ini Bukan katak eh Kodok ini um, mampu, mampu, mampu bertahan mampu Tanpa makan apa-apa Kecuali seekor lalat pun sudah cukup Untuk memberikan tenaga padanya bertahan daripada musim winter ke musim summer. Ah, uh, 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 berapa bulan tu <laughs> Kan ah, uh, Jadi Itulah keistimewaan kodok Okey ah, uh, Kemudian ah, uh, Asimilasi terminologi Iaitu Masuk pengaruh uh, Arab Seperti perkataan Salj Yang menerangkan tentang salji Okey, kemudian uh, masuk pengaruh Inggeris iaitu um, musim dingin, uh, sorry eh, winter iaitu yang menerangkan tentang musim sejuk. Okey, uh, begitu juga dengan samar ataupun samar yang menerangkan tentang musim panas. Sama digunakan samar di Melayu kan. Okey. Kemudian um, beberapa istilah saintifik juga ditemui uh, di dalam um, buku tersebut iaitu um, uh, uh, menerangkan tentang uh, genus dan spesies haiwan okey jadi um, menurut uh, Datuk Baharudin semua istilah biologi Melayu yang sering digunakan uh, dalam pengkategorian um, dalam buku ini Uh, pengkategorian uh, spesies haiwan uh, sehingga kini masih lagi digunakan dan istilah-istilah ini sebenarnya di uh, diambil ataupun uh, macam mana kita kata uh, ya yeah, yeah. mungkin dipinjam okey daripada bahasa Latin dan Inggeris okey contohnya okay. seperti mamalia reptilia amphibius quadrupod a uh, biped dan lain-lain lagi okey okay. Uh, namun okey um, tidaklah dinyatakan secara jelas uh, sumber rujukan saintifik uh, untuk menghasilkan uh, buku ini. Jadi uh, mengenai kandungan saintifik binatang, Munshi Abdullah sendiri berkata ia terdiri daripada bahan-bahan yang diambil, disalin atau dikumpul daripada beberapa sumber dalam bahasa Inggeris. Okey, sebelum diterjemahkan ataupun disalin ke dalam bahasa Melayu dan pada ketika hayatnya, uh, uh, masa saya pada ketika Munshi Abdullah uh, menulis atau menghasilkan buku ini, beliau adalah satu-satunya individu yang boleh membaca, menulis dan menterjemahkan um, um, teks daripada bahasa Inggeris atau Hindi ke dalam bahasa Melayu. Uh, jadi um, dipercayai uh, Munshi Abdullah mempunyai uh, ramai rakan-rakan uh, dari Amerika. Uh, dari negara-negara luar Yang berbahasa Inggeris uh, Jadi tidak hairan uh, Beliau dapat um, uh, Menggunakan um, Fakta-fakta saintifik uh, Di dalam penulisannya Okey. Jadi okay. uh, Tidak disebutkan sumber-sumber yang digunakan Untuk menulis buku ini uh, Seperti yang saya nyatakan sebentar tadi Okey. Kemudian um, dalam buku ini juga um, Penulis cuba Memperkenalkan alam Melayu kepada Negara-negara Eropah dan Afrika uh, dengan hasil pertanian dan iklim yang berbeza-beza di mana haiwan ditenak dan diviak. Okey. Uh, antara negara-negara yang disebut di dalam um, hikayat binatang ini termasuklah Shetland ataupun Scotland, England, Holanda ataupun Holland, Germany ataupun German, Guinea, Guinea, uh, negara berbari dan juga Mes Mesir. Masir. Okey iaitu Mesir. Jadi hasil peternakan yang disebutkan termasuklah kain sakalat. Okey, kain kumbar, dian dan tali buni-bunian daripada bahagian tubuh kambing beri-beri. Uh, kain kumbar ini adalah um, uh, bulu kambing yang dipintal-pintal. Okey. Dian adalah lilin, tali buni-bunian uh, yang seperti yang katakan sebentar tadi, uh, tali yang digunakan untuk um, alat alatan muzik. Okey. Kemudian um, terdapat juga uh, pengaruh Islam uh, sepanjang uh, apa nama uh, uh, penulisan uh, fasa 1 hingga 6 uh, iaitu uh, contohnya bab pertama dimulai dengan perbincangan hikmat Allah menjadikan binatang. Uh, ini adalah ayat pertama di dalam fasa 1. Okay, hikmat Allah menjadikan binatang. Kemudian terdapat juga puji-pujian terhadap sang pencipta. Contohnya ada pun Allah itu Tuhan yang amat besar. Yang mempunyai hikmat. Lagi yang maha mulia adanya Tuhan yang telah menjadikan segala binatang itu. Dan begitu juga dimasukkan kisah Nabi Allah Adam dan isterinya. Bermula ada pun sebelum Adam dan Hawa itu durhaka kepada Allah. Maka segala binatang itu tiadalah berani mengusik-usik akan mereka itu dalam taman. Maksudnya binatang-binatang semua taat pada Adam dan Hawa. Sehingga kan um, ada juga dinyatakan bahawasanya um, binatang berani untuk melentukkan kepalanya kepada Hawa. At di atas bahu Hawa. Ha, begitulah. Okey. Uh, dalam masa yang sama, tiada keratan ayat-ayat Al-Quran maupun potongan hadis ditemui di dalam penulisan buku ini. Uh, dan tiada bahan rujukan karya ahli falsafah, saintis, ahli geografi muslim yang dirujuk. Sebagaimana uh, um, um, selari dengan pendapat Datuk Baharudin Ahmad, um, tidaklah uh, digunakan rujukan daripada uh, yang yang telah uh, dicatatkan oleh Ibnu Battuta ataupun um, um, ahli uh, ahli uh, pemikir muslim yang lain ataupun ulama Okey, kemudian um, um, uh, akhirnya penulisan ditutup dengan memahatikan kuasa Allah melalui cipta ciptaan makhluknya, iaitu uh, yang dipetik melalui uh, isi kandungan tiadalah satu jua pun kejadian yang bernafas menunjukkan hikmat Tuhan itu dengan puas-puas tiadalah satu jua pun kejadian yang menafas, maksudnya um, makhluk ataupun haiwan menunjukkan hikmat Tuhan, menunjukkan kebesaran Tuhan itu dengan puas-puas, dengan tiada tandingan. Okey. Jadi, um, terdapat juga pengaruh Kristian uh, di dalam um, buku uh, hikayat binatang ini, iaitu uh, seperti fasal dua halaman tiga puluh Sekalian juga telah dipuranakan pada hari ini dalam negeri Daud Seorang yang melupaskan segala manusia daripada dosanya Iaitu Al-Masih, dialah Tuhan Maka Tuhan itulah juga yang berkata Bahawa aku ini gembala yang baik Bagaimana mungkin so, uh, uh, Tuhan Boleh uh, apa nama uh, Apa nama menjadi seorang gembala yang baik uh, Begitu Okay. Di bahagian akhir setiap bab uh, terdapat syair yang syarat dengan pengaruh Kristian contohnya sya, sya, syair syair halaman 15. Jadi kala kami sukacita memuji dikau kerana Isa yang menebus kami kekasih engkau telah mati di atas salib dengan terpaku supaya nyawaku masuk syurga dengan tuntu. Justeru hmm, pembaca perlu mempunyai pemahaman yang betul mempunyai ilmu tentang setiap bab dan pengajaran yang boleh diambil daripadanya. Okay. Um, ada persoalan uh, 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 yang memperso mem mempersoalkan tentang adakah puisi-puisi ini ditulis oleh Munshi Abdullah sendiri atau sengaja ditambah oleh meraka um, rakan yang lain North uh, atau Kesbury Maka uh, datuk Baharudin uh, menyatakan kemungkinan puisi-puisi ini telah ditambah uh, kemudian oleh orang-orang lain, Okey Dan bukan ditulis oleh Munshi Abdullah sendiri. Kerana uh, Munshi Abdullah sangat teguh dengan um, ajaran Islam, sehinggakan bernama um, uh, sering um, memberi uh, nasihat ataupun ingatan kepada para pemimpin untuk bersik, memimpin dengan dengan cara Islam. Okey. Jadi um, habis, habis tentang um, apa nama tu buku itu. Ikayat Binatang. Okey, jadi pengapa saya pengapa <laughs> okay. saya, okay. uh, mengapa pengapa saya, pengapa saya berada di sini? <laughs> <laughs> Okey, okay. maksud saya uh, okay. mengapa pengapa saya yang berlatar belakangkan um, apa nama pengajian perpustakaan dan sains maklumat berada di sini bercakap tentang buku uh, koleksi buku nadir. Uh, mengapa? Okey, sebelum tu sebelum saya jawab, mari kita uh, melihat dulu apa itu takrifan uh, bahan nadir. Bahan nadir adalah koleksi bahan perpustakaan yang ditakrif sebagai koleksi nadir uh, adalah bahan terbitan lama yang diterbitkan hmm Sebelum tahun 1900, takrif ini juga diterima pakai bagi bahan yang amat sukar diperolehi ataupun sudah habis dicetak dan tidak lagi didapati dalam pasaran. Ini takrifan yang diberikan oleh Perpustakaan Negara Malaysia pada tahun 2000. Jadi, bertepatan dengan takrifan bahan nadir Perpustakaan Negara Malaysia, uh, maka tepatlah uh, buku Hikayat Binatang ini ditakrif sebagai koleksi Nadir uh, di uh, Syed Muhammad Akib Al-Atas uh, Library. Okey. Kemudian um, um, sekiranya kita mempunyai koleksi yang banyak tentang buku-buku uh, Nadir ini namun tidak diperincikan uh, dan tidak diketahui keberadaannya. Uh, mana mungkin pengguna-pengguna dapat uh, mengetahui uh, apa nama keberadaan uh, koleksi, koleksi ini di sesuatu di uh, sebuah uh, perpustakaan. Oh. Jadi, Jadi kita memerlukan, memerlukan yang satu yang dinamakan katalog. Okey, katalog. Okay. Okey, okay. apa itu katalog? Katalog okay. adalah senarai daftar okey uh, koleksi bahan uh, tipe di perpustakaan. Jadi pengkatalogan adalah suatu proses menjadikan satu rekod atau senarai yang mengandungi keterangan bibliografi, sesebuah bahan seperti nama pengarang, judul bahan, subjek, tahun uh, diterbitkan ataupun dihasilkan maklumat penerbitan, maklumat fizikal bahan, nombor pengkelasan dan sebagainya. Mengapa perlu mengkatalog meng bahan? Uh, seperti yang saya katakan sebentar tadi, tujuan utamanya adalah untuk memastikan akses Okay, kepada koleksi perpustakaan uh, agar dapat uh, dilakukan dengan mudah dan cepat. Dan yang kedua mengetahui status keberadaan sesuatu bahan yang ingin dicari atau di, yang diperlukan oleh pengguna. Jadi ini adalah contoh uh, contoh apa nama katalog uh, bahan uh, buku hikayat binatang yang kita bincang sebentar tadi. Okey. Okay. Ini adalah contoh katalog bahan. Jadi semua ciri-ciri buku, perincian buku, fakta-fakta penting tentang buku telah uh, dimasukkan ke dalam katalog uh, uh, buku di perpustakaan. Ini uh, ini adalah um, contoh yang saya ambil, saya pinjam dari uh, dari um, UIA sendiri. Okey, paparan record mark. Okay, okay. Uh, memperizikan tentang um, uh, apa nama uh, physical buku tersebut. Okay, uh, dan adakah uh, terdapat informasi-informasi uh, tambahan untuk buku tersebut? Apakah um, subjek ataupun um, fokus? Uh, buku tersebut uh, seperti buku um, hikayat binatang ini fokusnya ataupun subjeknya adalah mengenai zooloji ataupun pengajian haiwan uh, pengajian tentang haiwan okey uh, and uh, kemudian uh, penambahan maklumat tentang um, penulis uh, penulis uh, buku uh, buku um, hikayat binatang ini Munshi Abdullah bin Abdul Kadir atau Okey di sini uh, di uh, bahagian edit entry ataupun uh, maklumat tambahan uh, nama panjang ini mempunyai sebenarnya mempunyai nama pena ataupun nama popular iaitu Munshi Abdullah uh, dan juga tahun kelahiran dan tahun uh, apa nama kematian, kematian. ha nah, betul okey okay. Okey, jadi uh, sampai uh, kepada kesimpulan, Alhamdulillah. <laughs> jadi uh, kesimpulannya, um, koleksi nadir adalah koleksi yang punya, mempunyai nilai sejarah yang sangat tinggi. Jadi um, koleksi nadir ini menjadi sumber utama untuk kita uh, masyarakat Melayu sendiri mengenal jati diri uh, kita. Uh, sejak dahulu uh, zaman dahulu. Jadi kita bukanlah uh, hidup uh, tanpa ada jati diri yang ditinggalkan oleh nenek moyang kita. Jadi um, uh, bahan wahana diri adalah sebagai bukti kewujudan warisan intelektual serta ketamadunan negara sejak turun-temurun dan dari situ kita dapat memahami Um, perubahan ataupun evolusi bahasa pemikiran dan budaya yang berlaku di dalam sesebuah uh, masyarakat Itulah memulai catatan-catatan uh, pelbagai sumber termasuklah buku uh, yang di um, disalin ataupun diterjemahkan oleh Munshi Abdullah ini. Jadi karya penulisan terjemahan Munshi Abdullah ini merupakan sumbangan besar terhadap pembangunan intelek masyarakat Melayu uh, pada satu ketika dahulu dan sehingga sekarang. Jadi um, adalah amat digalakkan untuk melakukan pelbagai kajian lanjut terhadap karya ini uh, agar kita dapat uh, mengenal keupayaan dan jati diri kita sebagai um, orang Melayu. Uh, berikut adalah sumber rujukan yang saya uh, apa nama? Uh, ambil ataupun guna iaitu um, Buku hikayat binatang, Natural History in Malay, um, artikel dari, uh, oleh uh, Datuk Baharudin Ahmad dan juga pusaka negara Malaysia sendiri. Okey, uh, dengan itu, uh, tamat sudah um, sesi ini. Uh, saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Okey, sama-sama terima kasih banyak kepada Dr Nur Saadah. Uh, yang telah mengupas secara detail kita tengok uh, dengan bahasa-bahasa lama yang dia boleh faham tu agak uh, sangat mengejutkan saya sebenarnya <laughs> dan sangat teruja mendengar kupasan beliau yang sebegitu detail eh? dan rasanya macam tak cukup uh, sejam setengah uh, macam tak rasa Ya, uh, pada mulanya uh, Dr. Nur Saadah menyatakan bahawasanya dia akan mengupas secara sembilan lalu dan tidak mengambil masa lama tapi bila dah dapat mic tu dia jadi lain <laughs> seronok pula ya okey baik uh, kita mengalu-alukan persoalan uh, ataupun apa uh, pandangan uh, daripada uh, audience yang berada di face to face uh, di depan kita ni dan juga uh, audience yang berada di online Okay, sebelum itu saya lah dulu membuka untuk persoalan sedikit, sedikit nah, nah. Uh, mungkin uh, dalam uh, pembentangan tadi ada di di, di diceritakan juga uh, tentang apa yang saya nak majukan ni sebenarnya saya bermain-main di fikiran uh, tentang apa kenapa uh, Abdullah Munshi ni menggunakan uh, hikayat binatang sebagai tajuk Uh, beliau untuk buku ini apakah yang kita nama boleh nampak refleksi dia uh, daripada enam fasa yang dibincangkan di dalam hikayat binatang tersebut dengan perihal kehidupan manusia kita alam Melayu pada zaman kurun ke-18 mungkin uh, doktor Saad ada sedikit uh, pemahaman ataupun uh, analisis yang boleh mengaitkan unsur-unsur uh, uh, zoologi binatang itu dengan uh, kehidupan uh, kehidupan ketamadunan manusia pada zaman kurun uh, ke-18 uh, saya cuba uh, jawab sebaik mungkin uh, namun tidaklah sepadat yang diharapkan mungkin uh, jadi uh, mengapa Munshi Abdullah Um, mengambil hikayat binatang sebagai tajuk buku ini. Uh, seperti yang kita sedia maklum, sebenarnya Musya Abdullah ini adalah um, um, apa nama seorang um, individu atau uh, daripada uh, masyarakat Melayu yang sangat lantang um, apa nama tu um, mahukan uh, masyarakat Melayu ini lebih ke hadapan. Maksudnya berdaya saing dengan um, uh, penama orang-orang lain. Okey. Okay. Jadi uh, pada waktu tersebut um, kita lihat uh, masyarakat Melayu dibelenggu oleh kuasa-kuasa um, ataupun fahaman-fahaman um, barat. Okey. Okay. Jadi <coughs> apa yang berlaku adalah uh, masyarakat Melayu uh, agak sukar untuk menonjolkan diri sendiri dari segi uh, kemampuan intelektual. Uh, jadi um, apa yang cuba dibawa oleh uh, Munshi Abdullah ini adalah untuk uh, membawa sesuatu nafas yang baru untuk memperkenalkan kepada dunia siapa dia orang Melayu, apa kemampuan orang Melayu. Jadi orang Melayu yang diwakili oleh dirinya sendiri mampu menulis menerangkan tentang hal ehwal uh, alam semula jadi iaitu satu ilmu uh, yang di luar daripada Uh, kemampuan orang Melayu sebelum ini. Jadi orang Melayu uh, sebelum ini disinonim dengan pengajian-pengajian, ilmu agama Islam, uh, tasawuf, hadis, apa semua tu. Uh, tapi uh, Munshi Abdullah uh, tidaklah menolak um, uh, baiknya sisi pengajian-pengajian uh, Islam tersebut. Namun uh, beliau mahu menengahkan uh, apa eh uh, perkara uh, lain uh, ataupun kemampuan lain yang orang Melayu boleh uh, capai sebenarnya. Yeah. Jadi um, uh, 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 seperti yang saya katakan sebentar tadi, mm um, Munshi Abdul mempunyai ramai rakan-rakan uh, barat. Okey, yang yang terdiri mungkin daripada uh, mubaligh Kristian sendiri. Dan mereka ini sangat uh, suka kepada Um, ilmu ilmu uh, alam semula jadi maka dari situ uh, timbul uh, minat okay. ataupun a uh, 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 ya minat uh, munshi abdullah untuk menterjemahkan karya tentang zoologi ini hikayat binatang ini uh, saya rasa itu uh, sedikit jawapan daripada saya terima kasih okey sama-sama uh, sangat apa panggil justify lah justify, justify, lah, yeah. justify daripada memang kalau kita lihat ya buku-buku uh, <coughs> nadir yang berada di kami di sini ya eh, di saat memanakib al-tafs al tas, al eh. memang kita banyak terdiri daripada subjek-subjek uh, Islam macam fiqah eh, macam Quran eh, filosofi dan agak sukarlah kalau kata kita nak melihat uh, di market sana buku-buku nadir dalam zoologi dalam astronomi dalam sciences dan mungkin ada benarnya uh, aku ataupun justifikasi daripada uh, Dr. sadah tadi untuk menunjukkan kewibawaan sebenarnya uh, intelektual Islam etikal intelektual Melayu uh, yang boleh uh, mencapai sebab dalam hikayat binatang ni juga dia tidak membicarakan uh, eh binatang yang ada di tanah Melayu kan dia menggapai binatang-binatang uh, yang di luar tanah Melayu Okey, baik. baik. Seterusnya, ya. uh, saya memang ya. agak terperanjat ya. dengan elemen-elemen yang diselitkan ya. yang menceritakan ya. tentang uh, Kristinity ya. yang berada di dalam hikayat binatang ini. Kalau kita lihat daripada keputeraan ya. uh, Abdullah Munshi, kenapa ya. nama Abdullah itu ya. diberi? Kerana uh, diambil ya. sebagai ya. salah satu nama ataupun diberi nama itu oleh Waliullah ya. uh, Abdullah Al-Hadad sebagaimana Sebagai ikuhasan ni daripada Datuk Baru Din yang mana uh, semasa Abdul Munshi diputerakan di kamp masjid kampung Hulu Melaka okey Abdullah Hadad ni datang okey keluarga ni manggil dan Abdullah Hadad uh, memberitahu supaya diberi nama uh, Abdullah eh, kepada Abdul Munshi iaitu dia ni adalah seorang seorang alim besar dan kita, dan melihat, kita melihat, melihat dalam keluarga uh, Abdullah Munshi Abdullah Abdullah Abdul, Abdul ni yang memang menitik beratkan, eh, ha, menitik beratkan keislaman dan, dan juga dia belajar uh, ilmuan Islam. Dan Tetapi kenapa macam some sort of ada hijacking, ialah. hijacking dalam penulisan uh, kayak binatang ni ada diselit. Tentang kita nampak tadi ada, dia ada gambar oh, uh, oh, yang oh, yang, oh, yang oh, kita isa, oh, kan hendak uh, kan dan ada yang uh, doktor Saadah sendiri yang menyelidikkan di situ ada satu ayat, ayat yeah? Yeah? satu perenggan yeah. yang disalib elemen-elemen uh, tu yang yeah. kita agak curiga juga hmm. uh, kenapa hmm. ada hmm. elemen tu mungkin hmm. boleh justifikasi selain hmm. daripada uh, hmm. yang uh, doktor Saadah kata hmm. tadi Uh, mungkin ditukuk tambah uh, selepas kemangkatan ataupun kematian Abdullah muslim mungkin ada sedikit pandangan. Uh, saya fikir uh, untuk menjawab soalan ini, sayalah, saya bukan orang yang selayaknya kerana saya bukanlah uh, ahli sejarah secara khususnya. Okey, saya cuma uh, seorang individu yang berminat. Uh, Uh, tentang uh, sedikit tentang sejarah Melayu. Jadi um, mengapa pengaruh Kristianiti ke Kristianiti itu masuk uh, di dalam penulisan uh, apa nama Hikayat Binatang ini? Uh, pertama um, mungkin disebabkan oleh um, apa nama saya saya berani um, menyatakan bahawasanya Uh, segala elemen Kristianiti itu bukanlah datangnya daripada uh, Munshi Abdullah sendiri. Okay. Um, ada mungkin cubaan-cubaan uh, misioneri ataupun mubaligh yang uh, secara halusnya uh, dimasukkan ke dalam uh, apa nama, uh, penulisan tersebut kerana um, kita kena faham bahawasanya uh, syarikat, syarikat ataupun uh, uh, apa nama company yang uh, uh, bertanggungjawab menerbitkan naskah ini juga sebenarnya uh, adalah orang-orang uh, kuat kita boleh katakan orang-orang kuat uh, uh, yang berpegang dengan uh, ajaran kristianiti iaitu kes sendiri jadi, jadi mungkin uh, ada Usaha ataupun cubaan-cubaan Yang cuba menyelitkan Elemen Kristianiti itu Dari luar Bukan dari Munshi Abdullah sendiri uh, Seperti yang kita Tahu Munshi Abdullah sangat teguh Dengan um, uh, Ajaran Islam uh, Dan um, Dalam masa yang sama Munshi Abdullah uh, Sering memberikan Nasihat kepada uh, Masyarakat Melayu untuk Berdaya saing tetapi uh, dengan cara uh, yang dianjurkan oleh Islam. Uh, itu itu sahaja komen saya. Terima kasih. Okay. Sama-sama. Okey, uh, untuk okay. Facebook -face ada soalan? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ahmad Asri daripada Istek Student. Uh, berkenaan dengan uh, tentang Christianity tadi, unsur Christianity tu. Uh, boleh tak kalau kita kata sebenarnya kalau kita kata buku tersebut adalah terjemahan. So, mungkin buku tu adalah asal tulisan daripada Kristian atau orang Kristian ataupun orang Kristian yang dan Munshi Abdullah ni dia menterjemah macam mana buku tu. Dia tidak ada perubahan. Sebab kita Munshi Abdullah juga pernah terjemah Bible ke dalam bahasa Melayu. So, mungkin itu sebenarnya adalah satu dia panggil kita kata dia punya sikap amanah dalam menterjemah sudia so, tak ubah walaupun ada unsur-unsur tersebut. Okey, baik terima kasih um, saudara saudara Asri uh, di atas pandangan. Ah uh, ya dalam ilmu penterjemahan satu prinsip yang dipegang oleh uh, para penterjemah adalah amanah dengan teks yang diterima. Okey. Uh, saya bukanlah penterjemah tapi uh, saya juga uh, um, um, membaca mengenai uh, ilmu-ilmu penterjemahan. Jadi satu prinsip yang dipegang pegang adalah amanah dengan teks yang diterima. Okey, um saya tidak menolak um, apa nama pandangan saudara Asri. Um, mungkin um, boleh jadi um disebabkan sikap amanah um Munshi Abdullah itu sendiri um, beliau menterjemahkan um Fahaman, fahaman ataupun, ataupun elemen Kristianiti di dalam teks, teks. Okey um, Dalam masa yang sama ada Juga kemungkinan syair-syair Di hujung setiap pasal itu Ditambah kemudian Oleh uh, eh Kita tak tahu siapa uh, Macam saya katakan tadi uh, Apa nama teknologi uh, Apa nama penerbitan itu sendiri Dipegang oleh orang-orang uh, Barat yang mempunyai Fahaman Kristianiti jadi um, mungkin pada akhir draft uh, apa nama uh, penulisan itu uh, mungkin ada tokoh tambah yang berlaku sesi uh, tokoh tambah yang berlaku okey uh, itu saja okey alhamdulillah we come to the end of our program today thank you so much uh, Uh, Dr. Saadah for a very wonderful and also fruitful presentation on behalf on behalf of ISTAC and Sheikh Muhammad Al Library as well as the organising committee. We would like to thank Assistant Professor Dr. Nor Saadah for your presentation today, today. Okay, to remark our presentation, our appreciation. I invite you to receive the token appreciation from us. okay thank you so much uh, ladies and gentlemen the brothers and sisters sisters uh, who are here and also uh, online we come now we now come to the end of our program again uh, on behalf of stack uh and also organizing committee we would like to thank you for your presence and participation today uh, we apologize for any shortcomings during the program let us end our program today by reciting Uh, surah Al-As dan Tasbih Kafarah.